Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan meneruskan pelajaran kita dalam bab haba. Tajuk pertama kita adalah keseimbangan terma. Jadi hasil ataupun standard pembelajaran kita yang pertama ialah menjelaskan melalui contoh keseimbangan terma dalam kehidupan harian. So kita akan belajar dulu apakah yang dimaksudkan dengan keseimbangan terma. Okey, apabila sebatang sudu logam yang sejuk dimasukkan ke dalam air kopi yang panas, sudu dan air kopi itu dikatakan bersentuhan secara terma. Tenaga haba boleh dipindahkan di antara dua jasad itu. Bagaimanakah sudu logam dapat menyejukkan air kopi yang panas? Apakah keadaan akhir yang akan dicapai oleh sudu dan air kopi? Okey, mari kita lihat dua gambar ini. Okey. Seorang budak lelaki merasa cerit panas. Mengapa? Ais cair di atas tangan budak lelaki itu. Tangannya merasa sejuk. Mengapa? Budak lelaki itu menarik tangannya menjauhi ceret itu kerana dia dapat rasakan haba dari ceret panas itu. Haba dipindahkan daripada ceret ke tangan budak itu. Haba dipindahkan dari objek panas ke objek sejuk. Itu yang pertama. Yang kedua, pegang ais. Ais cair apabila ia berada di atas tangan budak lelaki. Haba dipindahkan daripada tangan budak lelaki itu ke ais. Kesimpulannya, haba dipindahkan dari objek panas, iaitu badan budak itu, ke objek sejuk, iaitu ais. Sebab itu, ais cair dan budak itu merasa sejuk kerana haba hilang daripada tangannya. Jadi kesimpulannya ialah haba ialah satu bentuk tenaga. Okey. Apa suhu pula adalah darjah kepanasan. Jadi kalau kita demam, kita ada sukatan berapa suhunya. Kalau normal 37 darjah Celsius, right? So, kalau demam mungkin 37.5 darjah Celsius ke atas. Dan untuk suhu, unit SI dia adalah Kelvin ataupun K. Darjah Celsius digunakan tapi dia bukan merupakan unit SI. Okey, mari kita lihat perbandingan antara suhu dan haba. Okey, yang pertama kita lihat definisi dulu. So, definisi suhu adalah darjah kepanasan. Haba pula adalah satu bentuk tenaga. Unit SI bagi suhu adalah Kelvin dan bagi haba adalah joule sebab dia adalah tenaga. Alat pengukur bagi suhu adalah termometer yang biasa kita gunakan. Dan bagi haba adalah kalorimeter. Okey. Okey, adakah suhu kuantiti asas? Ya, suhu adalah kuantiti asas tetapi haba adalah kuantiti terbitan. Sebab kita ada formula untuk haba. Apabila jasad dipanaskan, haba akan diserap, suhu akan naik. Sebaliknya, apabila jasad disejukkan, haba dibebaskan dan suhu akan turun. Okey. Tingkup dalam peti sejuk akan merasa sejuk. Okey, mari kita lihat seterusnya untuk kita melihat bagaimana keseimbangan terma berlaku. Okey, tujuan aktiviti ialah menunjukkan keseimbangan terma di antara dua jasad yang bersentuhan secara terma. Jadi kita akan gunakan radar seperti dua kaki retort, dua termometer, bikar A, bikar B, silinder penyukat, jam randik, air panas pada suhu 50 darjah Celsius, air pipe dan kertas tisu. Okey, so ini gambar rajah yang ada lah. Okey, langkah pertama ialah balut bikar A dengan tisu dan isi dengan air pipe biasa. Okey, jadi bikar A di bahagian luar. Ini adalah bikar A. Kemudian kita isi 40 ml air panas yang bersuhu 50 darjah Celsius ke dalam bikar B. Dan kita letakkan bikar B ke dalam bikar A. Kemudian kita letakkan kedua-dua termometer A dan termometer B masing-masing ke dalam bikar A dan bikar B. Seperti dalam gambar rajah. Jadi kita rekodkan bacaan termometer A dan termometer B dalam sela masa 30 saat sehingga bacaan kedua-dua termometer itu menjadi sama. Dan biasanya kita akan buat eksperimen ini selama 5 minit.
Jadi kita akan dapat keputusan seperti yang ditunjukkan kepada jadual ini. Dan kita lihat suhu termometer A, iaitu suhu air pipe, semakin meningkat dan suhu air panas semakin berkurang. Akhirnya kedua-duanya adalah sama. Suhu air kedua-duanya adalah sama selepas 5 minit. Okey, soalan pertama, mengapakah beaker A dibalut dengan kertas tisu untuk mengelakkan haba diserap dari persekitaran? Huraikan perubahan suhu air panas dan air sejuk. So, apabila air panas dan air pipe bersentuhan secara terma, suhu air panas akan menurun, manakala suhu air sejuk akan meningkat sehingga suhu kedua-dua air menjadi sama. Okey, seterusnya, apakah yang menyebabkan perubahan suhu yang diperhatikan? Ya, air panas dibebaskan haba ke air pili. Sementara air pili pula serap haba daripada air panas. Jadi, pemindahan haba berlaku antara dua objek apabila terdapat sentuhan secara terma. Okay. Jadi, mari kita lihat gambar rajah ni. Okay, yang merah ni yang panas, yang biru ni suhu sejuk. So, huraikan pemindahan haba dari antara air panas dalam beaker B dan air pili. So, haba dipindahkan daripada air panas dalam pili ke air pipe dengan kadar yang tinggi. Jadi, banyak haba dipindahkan daripada panas ke sejuk. So, haba dipindahkan daripada air dalam besin ke air dalam beaker dengan kadar yang rendah. Ada juga haba yang dipindahkan dari air pili yang sejuk ni ke air panas, tapi sangat sikit lah. Jadi, ke arah pengeluaran bersih haba antara kedua air itu. Jadi, arah pengeluaran bersih haba adalah dari air panas dalam beaker ke air sejuk dalam besin. Jadi, suhu air panas turun, haba dibebaskan, suhu air pipe akan naik, haba akan diserap. Jadi kat sini kita lihat bahawa selepas 5 minit, bandingkan suhu kedua-dua termometer selepas 5 minit, jadi suhu keduanya adalah sama. Okay. Apa yang berlaku kepada kadar pengeluaran haba selepas 5 minit? Maksudnya sekarang ni haba suhu dah sama, bermaksud haba masih lagi dipindahkan antara jasad, kedua-dua jasad. Okey. Jadi, haba dipindah pada kadar yang sama antara air dalam beaker dan air dalam besin. Maksudnya, haba dipindahkan daripada air panas daripada beaker B ke beaker A. Dan pada masa sama, haba juga dipindah pada kadar yang sama daripada beaker A ke beaker B. Sebab suhu keduanya adalah sama. Jadi, apa yang boleh dikatakan tentang kadar pemindahan haba bersih apabila kedua-dua bacaan termometer adalah sama? Jadi jawapannya tidak ada pemindahan haba bersih. Maksud tak ada dominan, tak ada siapa yang menang. Maksudnya kedua-duanya akan dipindahkan dengan kadar yang sama. Seperti kita katakan, kadar pemindahan haba adalah sifar. Jadi kedua-dua air mengalami keadaan keseimbangan terma. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan keseimbangan terma? So, tidak ada pemindahan haba bersih antara dua objek. Maknanya, kedua-dua objek mempunyai suhu air yang sama. Okey, so keadaan pertama, suhu A besar daripada suhu B. So, haba banyak dominan daripada A ke B. Bila suhu A dan suhu B sama, maka haba masih dipindahkan antara kedua-dua objek tetapi pada kadar yang sama. So, akhirnya suhu air keduanya adalah sama, iaitu contoh kat sini adalah 50 darjah Celsius. Okey, mari kita lihat apa apa contoh ataupun aplikasi yang terdapat dalam kehidupan harian kita. Jadi, cikgu dah sediakan beberapa contoh. So, yang pertama, tuala basah diletakkan di atas dahi seseorang yang demam panas. Ini kita biasalah kan, kita biasa alami. Ibu kita bila demam, ibu letakkan tuala yang panas pada dahi kita. Sorry, tuala yang sejuk, yang basah di atas dahi. So, pada awalnya, suhu badan lebih tinggi daripada suhu tuala. Betul? Jadi, haba dipindahkan daripada dahi yang panas ke tuala sehingga mencapai keseimbangan terma. Akhirnya, suhu badan akan berkurang sebab habanya telah dipindahkan kepada tuala yang sejuk tadi. Okey, yang kedua, kita nak menyejukkan minuman. Kita ada air ini. Langkah pertama ialah kita mesti meletakkan ais. So, air panas boleh disejukkan dengan menambah cube ais dalam minuman. Haba dari air panas dipindahkan ke ais yang sejuk sehingga capai keseimbangan terma antara ais dan air minuman. Ais akan cair. Ais akan cair dan suhu air minuman berkurang dan minuman menjadi sejuk. Yang ketiga, menyejukkan makanan di dalam peti sejuk. So, apabila makanan disimpan di dalam peti sejuk, haba dari makanan mengalir ke udara di dalam peti sejuk sehingga keseimbangan terma berlaku.
suhu makanan menurun dan makanan akan kekal segar untuk tempoh yang lama. Okey. Contoh yang seterusnya, memasak kek. Kali ini kita nak panas pula. So, udara panas dalam ketuhar bersentuhan secara terma dengan adunan kek. Jadi, haba dari udara panas mengalir ke dalam adunan kek menyebabkan kek dipanaskan sehingga masak. Dan contoh yang terakhir, termometer klinik digunakan untuk mengambil suhu pesakit. Ini termometer yang dulu-dulu kita gunakan. Sekarang kita guna tembak kan. Okay, yang pertama, termometer letakkan di bawah lidah pesakit. Okay, kita letak di bawah lidah atau di bawah ketiak. Haba mengalir daripada badan ke termometer. So, merkuri atau cair dalam termometer mengembang dan meningkat dalam tiup kapileri. Hingga apabila diserap hingga capai kesimbangan terma, suhu termometer. Yes. Suhu termometer sama dengan suhu pesakit, maka bacaan termometer menunjukkan suhu badan pesakit. Okey. So, kita cikgu sampai situ dulu untuk pelajaran pertama kita. Kita membincangkan maksud kesimbangan terma dan apa contoh-contoh aplikasi kesimbangan terma dalam kehidupan harian kita. So, hingga kita bertemu lagi di pelajaran yang seterusnya. Sekian, terima kasih.